for your presentation will be symbiosis. The team member consists of three members, which is Nur Muzirah binti Jalal Lemping, Nur Fatiha binti Osman, and Nurul Dania binti Adnan. So I guess without further ado, let us all enjoy and welcome Team N7T. Kekejaman ini sedang berlaku di sekeliling kita. Dan adakah kalian sedar bahawa saya dan semua hadirin di dalam dewan pada hari ini juga merupakan antara penghuni di planet bumi? Pernahkah kalian dengar apa yang dikatakan dengan simbiosis? Simbiosis ialah hubungan di antara dua organisma yang berlainan spesies yang saling bersandaran dan berinteraksi antara satu sama lain. Terdapat tiga jenis simbiosis. Yang pertama komensalisme, yang kedua mutualisme, dan yang ketiga parasitisme. Yang pertama ialah komensalisme. Komensalisme ialah hubungan di antara dua organisma yang berlainan spesies di mana satu organisma mendapat keuntungan dan satu lagi tidak mendapat keuntungan ataupun kerugian. Sebagai contoh, ikan remora dengan ikan jeruk. Ikan remora akan menumpang pada badan ikan jeruk. Untuk apa? Saya ikan jeruk memberi makanan, perlindungan dan juga pengangkutan kepada ikan remora. Yang kedua ialah mutualisme. Mutualisme ialah hubungan di antara dua organisma yang berlainan spesies di mana kedua-duanya mendapat keuntungan. Sebagai contoh, kerbau dan burung gembala kerbau. Gatalnya! Kerbau, oh kerbau, kenapa tak makan rumput? Macam mana nak makan rumput? Kutu gigit saya, kutu gigit saya. Mari saya tolong. Saya makan. Kenyangnya. Leganya. Tiada lagi kutu yang menghisap darah saya. Saya mau makan rumput. Yang ketiga ialah parasitisme. Parasitisme ialah hubungan di antara dua organisma yang berlainan spesies yang mana satu organisma mendapat manfaat dan satu lagi mendapat kerugian. Sebagai contoh, bunga rafflesia dengan pokok. Bunga rafflesia akan menyerap nutrien yang ada pada pokok. Pokok akan kehilangan nutrien dan menyebabkan penyakit. Mati. Hubungan di antara dua organisma yang berlainan spesies yang mana satu organisma mendapat manfaat ataupun kerugian inilah yang dinamakan sebagai simbiosis. Haiwan-haiwan dan tumbuh-tumbuhan saling bersandaran antara satu sama lain untuk membentuk suatu ekosistem yang seimbang, termasuk manusia kita sendiri. Spesies manusia iaitu saya, anda dan mereka semua yang dianugerahkan akal fikiran seharusnya memelihara dan memelihara flora
kepelbagaian dan keindahan organisma hidup di sekeliling kita dapat diserahkan kepada generasi yang akan datang. Dari datuk nenek moyang kita. Tetapi ialah pinjaman kepada anak cucu kita yang akan datang. Maka jagalah hubungan simbiosis ini. Sekian dan terima kasih. Wow, M70. Saya ada kucuk kat kepala, boleh tak? Oh, tak boleh. Okey. Alright, so question and answers daripada judges. Terima kasih. Very interesting. Nak tanya saja, kita manusia pun organisma kan? Ya. Yeah. Simbiosis yang mana kita ni? Neutralisma ke? Parasitisma ke? Antara manusia ni? Terima kasih atas soalan itu. Kita ada tiga jenis simbiosis. Tiga-tiga boleh ada dengan semua manusia. Komensalisma, mutualisma dan parasitisma. Parasitisma, cuba bagi contoh parasitisma antara manusia. Contohnya penjual rokok dan pembeli rokok. Di mana penjual rokok mendapat keuntungan kerana pembeli membeli rokok. Pembeli rokok pula akan berkemungkinan mati kerana rokok mempunyai benda-benda yang tidak baik untuk kesihatan. Terima kasih. Saya cukup teruja dan gembira dengan semua yang diberitakan itu. Cuma soalan saya adalah, kalau simbiosis ni, saya tak tahu macam mana sekolah ni boleh tahu apa yang Datuk Dr. Yusof nak cakap tadi. That we are only borrowing from the future generation. Tapi kita makin kehilangan. Orang hutan, harimau, kereta pun langgar harimau. Jadi, adakah kita lebih parasitik dalam hubungan kita dengan flora dan fauna di negara kita sendiri? Kerana itu yang kerap kita dengar sekarang. Is that your opinion? Adakah itu pandangan sekolah ni? Di Malaysia, hubungan mana yang lebih dominan dalam tiga itu? Parasitisma kerana manusia sangat pentingkan diri sendiri. Pada zaman sekarang, manusia sangat pentingkan diri sendiri. Contohnya macam kita tidak dapat lagi melihat dinosaur. Nasib baik ada lagi buaya kat Sarawak. Terima kasih banyak. I like your presentation and keep on. And a special mention for the split hostage. I have two daughters in rhythmic gymnastics representing schools in Malaysia since 6, so I know that was tough to do. Yeah. Tanya. Thank you, judges. Thank you very much, girls. That was really interesting. I'm glad I'm not a smoker myself. And while you can tidy up your stuff.